Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Surah Al-Alaq. Murid-murid, mungkin petikan atau ayat Al-Quran tersebut antara yang dipelajari oleh etnik beragama Islam di negeri Sabah dalam pendidikan formal. Mereka mempelajari pelajaran Al-Quran itu sama ada di surau, di madrasah atau di rumah tok guru. Selain daripada belajar Al-Quran, mereka juga belajar tulisan Jawi. Namun begitu, pendidikan formal di kalangan etnik di Sabah adalah amat terhad. Berbeza pula dengan pendidikan tidak formal. Kanak-kanak dalam kalangan etnik di negeri Sabah akan diberi penekanan kepada kemahiran, iaitu kemahiran yang diwarisi oleh ibu bapa mereka. Melalui pendidikan tidak formal, kanak-kanak ini akan belajar secara tidak langsung sama ada melalui ibu bapa atau masyarakat. Mereka akan diberi pendedahan tentang kemahiran, cara hidup dan tradisi yang telah diamalkan. Antaranya ialah seperti muzik, tarian, mendaki bukit, berburu, menangkap ikan, bersawah padi dan juga berternak. Pendidikan ini bertujuan untuk memberi kemahiran kepada mereka supaya mereka boleh berdikari dan meneruskan nilai-nilai tradisi kehidupan keluarga mereka bagi meneruskan kelangsungan hidup. Aspek susu budaya yang kedua yang cikgu akan bincangkan berkaitan dengan alat muzik. Di negeri Sabah, terdapat pelbagai alat muzik mengikut kepelbagaian etnik. Yang menariknya, alat muzik ini kebanyakannya diperbuat daripada buluh. Murid-murid, apakah alat muzik ini? Alat muzik ini adalah semputen. Alat muzik ini digunakan dengan cara meniup. Alat muzik ini adalah alat muzik penting bagi etnik Kadazan Dusun. Selain daripada semputen, terdapat pelbagai alat muzik yang lain seperti kulintangan, gabang dan juga suling. Terdapat pelbagai tarian dalam kalangan etnik di negeri Sabah. Antara tarian tersebut adalah tarian Sumazau. Tarian ini ditarikan dalam kalangan masyarakat Kadazan Dusun. Murid-murid, pada hari ini cikgu memakai pakaian yang dipakai oleh penari-penari tarian Sumazau. Pakaian ini berwarna hitam dan bersulamkan benang emas. Jika Kadazan Dusun terkenal dengan tarian Sumazau, masyarakat Murut pula terkenal dengan tarian Manggalang. Sementara masyarakat Bacau terkenal dengan tarian Limbai. Tarian Limbai akan ditarikan apabila mereka didatangi oleh tetamu dari jauh, sempena dengan perpindahan ke rumah baru dan semasa upacara menuai. Satu lagi jenis tarian orang Murut ialah tarian Magu Natif. Tarian ini akan ditarikan semasa pesta menggabau. Bagaimanakah tarian ini ditarikan? Tarian ini memerlukan dua orang untuk memegang alu, dua orang untuk melagakan alu dan dua orang lagi menari, iaitu seorang lelaki dan seorang perempuan. Seni bina dan reka bentuk rumah kalangan etnik masyarakat di Sabah juga adalah unik. Setiap etnik mempunyai bentuk dan reka yang berbeza. Untuk pengetahuan murid-murid, kebanyakan daripada bahan yang digunakan untuk membuat rumah adalah seperti daripada rotan, buluh dan juga atap rumbia. Bagi kaum Kadazan Dusun, Murut dan Rumus, mereka tinggal di rumah panjang. Bagi masyarakat Bidayuh, rumah mereka tidak bertiang. Sementara bagi etnik Suluk, Bajau dan Melayu Brunei, rumah mereka mempunyai tiang. Etnik Sabah sering dikaitkan dengan kehebatan dan keunikan kraf tangannya. Dengan menggunakan hasil-hasil daripada hutan seperti rotan dan juga buluh, mereka biasanya menghasilkan anyaman seperti bakul, tikar, beg tangan. Mereka juga mahir membuat senjata dan juga alat muzik. Selain daripada itu, mereka juga mahir dalam tenunan. Murid-murid, hari ini kita telah pun mempelajari berkaitan dengan sosio budaya di negeri Sabah.
kita telah pun mengenali berkaitan dengan alat-alat muzik di negeri Sabah, pelbagai tarian di negeri Sabah yang penuh dengan kelembutan, keunikan seni benanya. Untuk itu, adalah diharapkan generasi pada hari ini harus mewarisinya dengan penuh rasa bangga. Inilah sebenarnya kekayaan Malaysia, kepelbagaian budaya yang harus menjadi jati diri bangsa kita.